Okey, Assalamualaikum dan selamat petang semua. Petang. Selamat datang juga kepada Encik Erwandi Awis bin Joharin. Yes, saya hadir. Okey, baiklah, sebelum kita mulakan sesi perempuan kita pada petang ini, kita akan adakan sedikit sesi pengenalan terlebih dahulu dengan ahli-ahli kumpulan kami. Dimulakan dengan saudari Nur Adizah, dipersilakan. Hai, Assalamualaikum dan selamat malam. Nama saya Nur Adizah. Saya salah satu grup 8 bagi subjek keusahawan tani dan kami daripada Diploma Perniagaan Tani, kami semester 4. Saya berasal daripada Tawau Sabah. Wah, orang Sabah. Halo Nora. Saya silakan kepada Diza, Nora Diza. Oh, Nora Diza. Nama saya Muhammad Syafiq bin Sudi. Saya berasal daripada Lahad Datu Sabah dan saya wakil daripada grup 8. Ui, Lahad Datu Diberi hitam Pudimenter, Muhammad Dani Aziz dan Muhammad Najib. Saya berasal dari Kuantan Pahang. Saya juga ialah merupakan ahli kumpulan 8. Wah, ni orang KL ni. Orang Malaya. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Lailatul Akmal Awis bin Joharin, berasal daripada Ranau Sabah. Terima kasih. Ranau. Saya sendiri, nama saya Nur Fatihah Hanani binti Johari, asal daripada Shah Alam Selangor dan juga dari kumpulan 8 Diploma Perniagaan Tani untuk wakil rakan-rakan yang lain untuk subjek usahawan tani UPM Kampus Sabah. Sebelum kami mulakan sesi temu bual kami, boleh Encik menceritakan sedikit latar belakang Encik terlebih dahulu. Okey, hai semua student-student yang hebat. Okey, nama saya kita campur-campur lah, Sabah boleh, Malaya boleh, sebab nanti ada orang Senanjungan. Okey, nama saya rasa kamu sudah kenal, nama Erwandi Awis bin Joharin, and then saya entrepreneur untuk bisnes-bisnes, salah satu bisnes gadget. Lepas tu saya ada produk skincare, Glowminous Skincare. Lepas tu saya juga ada barbershop, salon, restoran and aesthetic clinic. Menjawab soalan? Menjawab. Okey, silakan. baiklah, teruskan dengan soalan seterusnya. Okey, boleh Encik kongsikan apa sebab Encik meminati bidang perniagaan? Apa sebab minat? Ya. Okey, sebab salah satu banyak sebab, tapi kenapa saya mau minat masuk terjun dalam bidang bisnes ialah satu faktor keluarga. Okey, faktor keluarga. Bila mana keluarga saya sendiri dalam kalangan orang yang bukan keluarga orang senang, and then jadi kita fikir untuk mengubah kehidupan keluarga masa akan datang. Okey. Yang kedua, minat. Dari kecil memang sudah ada pupuk minat macam berniaga. Dulu masa kecil bawa makanan pergi sekolah and then jual. Okay? Lepas tu masuk sekolah menengah pula sama juga, beli Maggi, masuk dalam loko, jual dengan kawan-kawan satu bilik. Lepas tu jual pula dengan orang-orang luar bilik lain, and then memang minat berniaga lah. And then yang ketiga, kenapa saya minat terjun dalam bidang perniagaan, sebab cabar diri untuk kita lakukan sesuatu yang luar biasa. Okay? Sebelum ni kan kita terbiasa dengan jual beli secara kecil-kecilan. So bila masuk dalam bidang perniagaan ini sebenarnya luas, banyak benda yang kita boleh nampak, banyak yang kita boleh belajar. Okay?
bila masuk dalam bidang perniagaan juga, bila terjun dalam bidang perniagaan juga, kita kena ready. Kita kena ready dari segi mental, dari segi segalanya lah, kekuatan dalaman kita. Sebab dalam bidang bisnis ada cabaran-cabaran tertentu yang kita kena hadapi. Oke, tidak semuanya manis. Oke, next soalan. Okey. Untuk soalan yang seterusnya, boleh Encik kongsikan beberapa idea yang Encik pernah lakukan untuk tingkatkan pemasaran produk dalam perniagaan yang Encik jalankan sekarang? Okey. Beberapa Beberapa strategi. idea ataupun strategi yang meningkatkan pemasaran produk dalam perniagaan Encik. Okey. Pada masa sekarang kan kita di era kemodenan. Jadi kita kena belajar untuk masuk. Kita kena follow arus komodenasi macam internet kan. Internet sekarang sedang berkembang pesat. Jadi segala maklumat yang kita ada, kira-kira dalam bidang bisnes kah, dalam bidang yang lain-lain juga kan, kita kena kuasai bidang internet lah. Itu yang paling penting untuk tingkatkan pemasaran kita dalam bisnes. Selain daripada itu, kita kena bergaul dengan orang, kita kena rapat dengan orang, kita kena ramai kawan, baru kita bisnes pun secara tidak langsung akan mengembang lah. Kita kena berkawan dengan ramai orang, tidak kisah siapa-siapa orang tu lah, sama ada Chinese, India ataupun Melayu. So kita kena sentiasa berkawan dengan orang. Okay. Itu yang paling penting. Next soalan. Okey. Untuk soalan seterusnya, boleh Encik kongsikan kongsikanlah beberapa masalah yang pernah timbul dalam perniagaan Encik. Okey. Yang salah satu ialah biasanya dalam semua orang yang berniaga, salah satu yang paling kerap berlaku adalah modal. Okey. Modal perniagaan. Bila modal perniagaan kurang, kita tidak boleh buat bisnes kan. Jadi itu salah satu masalah yang berlaku. Yang kedua, dari segi staff, dari segi pekerja. Sebab bila mana saya merekrut pekerja, dia bukan mudah, dia bukan senang merekrut pekerja yang betul-betul ada minat untuk bekerja lah dengan company kita. Ada banyak pekerja, tapi kita kena pilih pekerja yang berdedikasi, yang jujur, amanah. Lepas tu yang paling penting disiplin yang sangat penting. Saya bagi 2 sajalah jawapan. 2 saja. Tak apa, boleh. Kita kena ringkaskan sikit-sikit lah kan. Betul-betul. Okey, untuk soalan seterusnya, apakah cabaran yang paling berat yang Encik pernah hadapi semasa uruskan perniagaan Encik? Okey, cabaran yang paling berat bagi yang saya sendiri alami ialah masalah pekerja sebenarnya, masalah pekerja. Sebab bila kita sudah ada company, kita akan fikir masalah pekerja. Bila kita ambil pekerja, kita akan ambil yang betul-betul yang boleh meningkatkan produktiviti company kita lah. Itu macam salah satu cabaran utama yang paling kuat. Sebab pekerja ni, bila kita ada pekerja, dia yang akan meningkatkan kita punya kemajuan sesuatu company tersebut. Dia akan meningkatkan productivity lah,
macam sell kan. Sebab tujuan utama dalam salah satu perniagaan adalah sell. Okey, kalau ada sell majulah perniagaan tu, kalau tidak sell tidaklah berkembang. Jadi setiap orang yang setiap company atau setiap perniagaan, setiap owner atau setiap founder, orang utamakan sell dahulu. Okey, itu sangat penting kalau kita masuk dalam bidang bisnes. Okey, so bila kita ada pekerja, secara tidak langsung pekerja itu yang menggerakkan kita sebenarnya. Okey, kita kena ada teamwork, kita kena ada kita kena ada macam kerjasama lah dalam pekerja. Itu yang paling penting lah. Okey, baiklah. Okey, untuk soalan seterusnya, kalau dari segi kewangan pula, macam mana kewangan perniagaan Encik uruskan dengan baik? Okey, sama juga. Dia akan beralih ke Dia akan beralih ke kita punya. Biasanya saya akan rujuk dengan staff juga, staff finance. Okey, bila kita ambil staff finance yang betul-betul boleh bekerja dengan kita secara tidak langsung, kita punya account, audit, semua akan berjalan dengan lancar. Okey, sebab waktu kita kena buat pemilihan. Dia macam ni, kalau satu kerja itu kita semua yang buat. Okey, memang kita tidak boleh buat. Contoh, kalau saya buat bahagian account tidak boleh, saya buat bahagian marketing tidak boleh, saya buat bahagian dalam finance tidak boleh, saya buat dalam bahagian graphic designer pun tidak boleh. Jadi pemilihan pekerja yang berkualiti itu penting. So itulah, kita kena sebagai satu company yang mau berjaya, kita kena cari pekerja yang betul-betul ada wawasan, ada wawasan untuk memajukan kita punya visi, misi company yang kita jalankan lah. Macam saya sekarang, saya tidak akan mampu buat tanpa pekerja. Okey, saya tidak akan mampu buat tanpa usaha sama-sama. So paling penting kamu yang sebagai junior ni, kalau kamu mau masuk dalam bidang bisnes, kamu kena belajar betul-betul dalam bidang bisnes. Sebab sekarang ni kan ramai anak-anak muda yang sudah berjinak-jinak dalam bidang bisnes. Jadi saya harap kamu masuk dalam, bila kamu masuk dalam satu company itu, kamu kena get ready. Okay? Get ready maksudnya dari segi ilmu pengetahuan. Okay? Yes, soalan seterusnya. Okay, untuk soalan yang seterusnya, boleh Encik ceritakan salah satu perubahan yang ketara lah bagi Encik dalam perniagaan Encik masa mula-mula dulu dan sehinggalah sekarang, perubahan yang ketara? Oi, banyak perubahan. Dulu pakai motor, sekarang pakai kereta. Dulu 1 orang staff, sekarang sudah ada 35 orang staff. Okay, dulu bawa kereta Satrianio, sekarang bawa kereta Mustang, kereta mahal lah. Kita ni sebut saja apa perubahan kan, biar saya bercakap saya kasih jelas. Okay, biar apa yang kita cakap kita jelas. Apa yang kita ada sekarang itu yang kita bercakap. Apa yang saya ada sekarang itu yang saya cakap. Itulah perubahan sebenarnya. Okay, biar kamu faham. Okay, perubahan ini sebenarnya dia ada objektif, dia ada subjektif. Tapi apa yang saya cakap adalah yang kamu boleh nampak. Okay, nanti jangan lupa follow saya punya Instagram, Facebook. InsyaAllah kamu akan belajar sesuatu. Okay, and then perubahan mostly kita punya kehidupan. Dulu kehidupan biasa-biasa, sekarang kehidupan luar biasa. Dulu family macam biasa-biasa, sekarang ni alhamdulillah luar biasa. Macam itulah.
Dulu perniagaan satu, sekarang perniagaan sudah ada bercabang-cabang banyak. Oke. So itulah perubahan yang adalah dari kecil hingga besar. Next soalan. Nanti kamu pandai-pandai lah ubah ayat lah. Okay, boleh. Okay, saya tertarik pada yang daripada satu ayat buka kepada banyak perniagaan. Macam mana Encik kendalikan daripada satu perniagaan boleh jadi banyak-banyak perniagaan? Banyak-banyak produk yang boleh dikeluarkan. Okay, salah satu dia macam yang saya cakap awal-awal, saya sentiasa tekankan pemilihan staff. Okay, itu sangat penting. Bila kita punya staff semua yang berkebolehan, secara tidak langsung saya sebagai founder, saya sebagai CEO, saya meletakkan 100% kepada staff-staff yang menjaga saya punya bisnes. Contoh, saya punya gadget, ada orang yang arrange, ada orang yang jaga. Saya punya produk, ada orang yang arrange, ada orang yang jaga. Saya punya restoran, ada orang yang arrange, ada orang yang jaga. Macam tu juga bisnes saya yang lain lah. Okay? So, apa yang penting, kita kena trust dengan kita punya pekerja. Bila kita kena trust, itu macam meningkatkan lagi kita punya keyakinan, meningkatkan kita punya keyakinan untuk kita manage macam beberapa perniagaan yang kita buat. Macam saya kan saya tidak boleh belah saya punya diri mau pergi 10 orang untuk urus semua tu. Apa yang saya buat adalah saya lantik semua staff saya yang berpengalaman. Okay, kamu urus bahagian ini, kamu urus bisnes ini, kamu urus bisnes ini. And then report kamu pernah buat ini, hantar dengan saya lah, hantar dengan HQ. Itu yang saya boleh buat. Saya boleh manage banyak perniagaan sebab saya tidak boleh urus. Okay, jadi kiranya untuk banyak pekerja yang kiranya dapat teamwork yang mantap tu, apa inisiatif untuk dapatkan tim yang mantap tu dalam sebuah perniagaan? Okay, salah satu dia saya sentiasa setiap bulan saya sentiasa hantar dorang pergi training, pergi latihan di pusat-pusat latihan yang berdaftar. Okay, kita hantar dorang pergi training. Bila sudah dorang lepas training tu, baru kita akan hire dorang pergi jaga satu bisnes ni lah. Tapi setiap bulan mesti dorang ada training untuk meningkatkan dorang punya pengetahuan pengurusan, dari segi macam mana kita kasih marketing kau punya perniagaan, lebih kurang macam tu lah. So bila Nur Fatihah saya bagi kau satu kedai gadget atau satu untuk jaga, saya akan bawa kau pergi latihan dulu, pergi training. Okay, macam mana mau buat finance, macam mana mau marketing untuk gadget punya. Sama juga Muhammad Daniel, saya suruh kau jaga barbershop. Sebelum saya suruh kau jaga barbershop, saya akan hantar kau pergi training. Okay, training macam mana mau kendalikan sesuatu bisnes itu. Lebih kurang macam tu lah. Macam Nora, okay, saya bagi kau jaga untuk produk saya. Tapi saya akan bagi kau training dulu lah sampai pandai. Baru saya hire kau untuk jaga saya punya produk skincare itu. Itu cara kita untuk meningkatkan kita punya untuk ajar untuk staff lah. Kita bagi training, kita bagi latihan semua, kita bagi kelas. Okey, jadi kiranya kalau pekerja-pekerja tu dapat tunjukkan persembahan yang baik lah dalam pekerjaan mereka, adakah mereka dapat daripada company ataupun perniagaan yang Encik jalankan? Okey,
actually bila di dalam company saya dan saya rasa company yang lain pun akan buat juga benda sama, kita akan bagi reward sesiapa yang punya reputasi yang baik, punya perform, maksudnya dia perform dalam kerja dia, kita akan bagi reward. Satu reward uang, yang kedua reward travel, yang ketiga reward kereta, lebih kurang macam itulah. Biasanya itu yang kami akan buat setiap ujung tahun. Okay. Siapa yang betul-betul perform, kita akan bagi reward setiap bulan. Biasanya bagi kereta lah, ataupun travel, ataupun bagi duit, atau bagi barang kemas, macam itulah. Kita akan bagi reward untuk kita bagi semangat dengan dorang. Okey. Faham. Okey, jadi bagi Encik lah kan, seperti yang kita tahu, Encik adalah seorang usahawan dalam banyak bisnes. Jadi boleh Encik beritahulah ataupun ceritakan apakah dan siapakah yang jadi inspirasi Encik untuk terjun dalam bidang bisnes ni? Okey, wah itu soalan agak menarik. Okey. Inspirasi. Satu inspirasi paling utama adalah Nabi Muhammad lah kan. Sebab Nabi Muhammad dia pun berniaga juga. So dia ada cakap dalam Al-Quran 9/10 daripada sumber rezeki adalah dari kita berbisnes. Betul kan? Okay. So yang kedua dari diri sendiri juga. Saya idolakan sebagai saya sendiri. Maksudnya bukan shock sendiri, bukan kita shock sendiri. Maksudnya kita cabar diri sendiri. Okay? Kita cabar diri sendiri. Tahap mana kekuatan kita? Tahap mana kemampuan kita? Okay? Orang biasanya saya mengidolakan itu, saya mengidolakan ini, tapi sebenarnya dorang lupa. Sebenarnya ada insan yang istimewanya ada dua. Satu Nabi Muhammad, satu diri kita sendiri. Kalau kita tidak buat, kalau kita tidak jalankan itu bisnes, sama juga kita tidak dapatkan. Jadi kita itu biasanya bercakap Nabi Muhammad itu saja. Okay, sebab kita sendiri yang merancang untuk kita berjaya. Okay? Paling penting adalah diri sendiri. Itu yang paling penting. Dan yang paling penting juga Nabi Muhammad lah kan. Saya percaya setiap orang berpeluang untuk kaya, untuk berjaya. Okay? Tapi biasanya terlalu ramai orang yang tidak mahu mencuba atau tidak try untuk dapatkan kejayaan tersebut. Okay? So itulah idola saya sendiri adalah satu Nabi Muhammad, yang kedua diri sendiri. Okey, jadi sebelum Encik memulakan perniagaan Encik, adakah Encik pernah rasa orang kata at the lowest station? Boleh ceritakan sedikit? Okey, bila kita rasa down, kita akan minta sama yang Allah Subhanahu Wa Taala lah kan, kita punya Tuhan. Saya rasa masing-masing kita ada kepercayaan masing-masing ada Tuhan sendiri. So bila kita rasa down, kita minta doa sama dia. Okay? Kita minta doa. Sebab yang bagi kita kaya adalah dia, bukan manusia yang bagi kita kaya. Dengan izin dia yang bagi kita kaya. Tapi sebenarnya yang menjadikan kita kaya sebenarnya adalah Allah Subhanahu Wa Taala, bukan manusia. Okey, jangan kamu silap. Dalam bisnes kita kena yakin dia yang bagi kita rezeki. Okey?
Dia yang bagi kita rezeki, dia juga yang jatuhkan kita. Apa soalan lagi tuh, saya lupa sudah. apa? Soalan Apa? Masa down. ya saya betul. Okey. Sebenarnya bisnes ni memang akan ada turun naik. Dia macam roda. Kadang kita di atas, kadang kita di bawah. Okey, tidak semestinya kita di atas saja, tidak semestinya kita di bawah saja. Ada kalanya dia akan turun naik dalam bisnes. Ada kalanya dia ada untung dan rugi. Okey. So apa yang penting bila kita down, jangan kita down terus. Kita down sekejap saja, lepas itu kita naik balik. Tapi paling penting adalah kita minta doa pertolongan dari Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Okey. Kita beralih kepada soalan seterusnya. Okey, bagaimana Encik dapat kekalkan pencapaian dalam bidang perniagaan ini? Okey, untuk kita kekalkan pencapaian ya. Salah satunya adalah kita kena sentiasa Kita kena sentiasa bersemangat. Okey, semangat tu kan ada. Kalau kamu jadi usahawan, kita kena sentiasa semangat. Kita tidak boleh turun naik semangat kita. Bila kau sudah mau terjun dalam bidang perniagaan, kita punya semangat kena sentiasa ada. Okay. And then apa yang paling penting, kita kena pandai berkawan dengan orang. Okay. Kita kena pandai berkawan dengan orang. Itulah kalau dalam bisnes ni kita kena pandai berkawan dengan orang. Kita kena sentiasa ceria dengan orang, kan? Kita kena hormat orang. Kita kena hormat orang. Kita jangan kutuk-kutuk orang. Kita jangan kutuk pesaing. Dalam bisnes ni kan kita kutuk pesaing kita. Kalau kita tidak dapat skala dia kan. Kalau kita tidak dapat skala dia, kita jangan kutuk. Kita jadikan dia sebagai kawan. Okay? Kita jadikan dia sebagai kawan. Pada masa yang sama, kita kena sentiasa top up ilmu lah. Macam mana kita mau top up ilmu? Kita kena hadiri kelas, and then kita kena hadiri kelas bisnes. Ada meeting. Kita kena hadiri bisnes perniagaan lah. Kita kena rajin pergi kelas. Kita kena sentiasa top up ilmu. Okey? Sebab ilmu perniagaan ni luas. Ilmu perniagaan sangat luas. Jadi kita kena pandai curi-curi masa untuk top up ilmu. Okey? Kita berbisnes juga, tapi kita jangan lupa kita belajar ilmu perniagaan. Okey? Macam-macam ilmu yang kita dapat. Internet boleh, orang-orang macam entrepreneur, usahawan pun boleh. Okey. Okey, sepanjang Encik berniaga, mestilah Encik ada banyak pengalaman kan. Boleh ceritakan sedikit pengalaman pernah berkolaborasi dengan perniagaan yang lain? Okey, pengalaman bekerjasama Bekerjasama. Okey, pengalaman bekerjasama dengan orang. Okey, tips dia. Satu yang paling penting, kita kena jujur. Dalam kita berbisnes, paling penting kita kena jujur satu sama lain. Okey? Satu, jujur. Yang kedua, kita kena tengok orang tu sama ada dia boleh bekerjasama dengan kita ataupun tidak. So setiap bila kita bekerja sama, paling penting kita kena ada hitam putih. Maksud hitam putih ni macam perjanjian. Biasanya orang sekarang ni bila bekerja sama tiada perjanjian. Itu tidak boleh. Sekarang ni apa-apa bisnes, bila kita bekerja sama, kita kena ada hitam putih.
Itu paling penting. Sebab in case kalau ada berlaku apa-apa masalah, kita boleh filekan di mahkamah. Sebab kita ada bukti. Okay. Tapi pada masa yang sama, bila kita sudah berpartner, bila bekerja sama dengan orang, kita itulah kita kena jujur lah. Apa-apa benda kita kena bagi tahu. Jangan ada macam rasa macam menipu. Okay. Itu yang paling penting. Next soalan. Okay, untuk soalan yang seterusnya, apakah perancangan masa hadapan Encik untuk tingkatkan lagi prestasi niaga Encik? Perancangan masa depan tu dengan dalam short term dan long term. Short term kita, saya rasa Fatihah, kalau kau buka bisnes, kau mesti mau bisnes kau berjaya, betul? Okay, untuk short term, panduan saya. Untuk short term, kita kena target kita punya family dulu. Okay, family. Bila kita ada duit, kita akan tolong family kita dulu. Okay, itu sangat penting. Sangat penting. Bila kita ada duit, kita kena tolong family kita, terutama ibu kita. Okay? Itu short term lah. Kita kena tolong ibu bapa kita dulu. Sebab doa dorang ni sangat mustajab. Lagi-lagi ibu. Okay? Kalau Fatihah, saya tidak redha kau kahwin dengan dia ni. Tidaklah redha tu. Daniel, saya tidak redha kau masuk dalam bidang bisnes. Confirm kau punya bisnes melingkup. Okay? Apa yang paling penting untuk short term bisnes, kita kena, bila kita sudah ada duit sikit-sikit, kita minta redo dari kedua ibu bapa kita. Itu paling penting. Okay? Untuk long term, kita mestilah bisnes kita mau berkembangkan, betul. Bukan berkembang di dalam Malaysia saja. Kita akan kembang di luar Malaysia. Okay? Kita mesti harus kembang di luar Malaysia. Kita bukan bisnes di Malaysia saja. Macam saya punya, alhamdulillah produk skincare saya sudah ada di Pakistan, sudah ada di UAE. Itu untuk untuk jangka masa panjang. Dan untuk jangka masa panjang juga, kita mesti mau bisnes kita macam banyak. Okay? Macam target saya dulu ada 1, sekarang ada 4. Lebih kurang macam itulah target. Dulu kedai saya ada 1, sekarang ada 4. Dulu bisnes saya ada 1, sekarang ada banyak sudah. So target kita, biasanya kita akan, kalau dalam bisnes, kita akan pikir target yang lebih kecil dulu. Okay? Contohnya ini target yang kecil. Bila saya sudah ada duit, saya akan hantar saya punya ibu bapak pergi umrah, pergi Mekah kan, ataupun saya akan buat rumah, ataupun saya akan beli kereta dorang. Itu untuk short term. Okay, pernah paham? Untuk long term, kita punya perniagaan yang akan bertambah. Okay, untuk short term, kita kena lebihkan membantu orang. Okay, membantu tolong orang. Secara tidak langsung, saya start bisnes dari 2000. Yang saya serius betul bisnes dari 2004. 2014. Bukan 2004 lah, 2014. Sampai sekarang ada berdalam 7-8 tahun lah. 2014. Dulu lupa saya kasih kenalkan. Dulu saya kerja Petronas. Dulu saya kerja Petronas, and then oil and gas. Lepas tu saya berhenti. And then gaji sedap juga dulu, 11,000 juga. Tapi saya berhenti dalam saya berhenti dalam oil and gas, and then saya buat bisnes. Sebab kalau kau mau kaya, kau buatlah bisnes. Kalau kau mau hidup biasa-biasa, kau kerjalah kerajaan. Lebih kurang macam tu lah. So untuk short term,
untuk short term bisnes kita lebih kepada kita membantu orang. Oke? Kita capai misi untuk membantu lebih ramai orang. Macam kita kasih hadiah, kita punya ibu bapa kereta, adik-beradik kereta ataupun sebagainya. Nah, tapi untuk long term kita lebih kepada bisnes kita berkembang maju. Nah, sampai ke luar negara. Oke. Next. Okay. Saya rasa ini adalah soalan yang terakhir. Okay. Kita pun dah tahu perjalanan ataupun cerita dan pengalaman daripada Encik Arwandi sendiri. Jadi daripada pihak Encik Arwandi sendiri lah, sebagai seorang usahawan, apakah nasihat atau motivasi lah yang boleh Encik bagi kepada kami untuk yang beginner-beginner ni? Okay. Fatihah, saya mau tanya, kau minat bidang bisnes kah tidak? Atau kamu kerja kerajaan? Minat? Minat. Daniel, minat. Nora minat. Tidak dengar suara, tidak dengar. Minat. Minat. Akmal minat. Minat sama kamu. Siapa yang seorang lagi tuh? Syafiq. Minat kah Syafiq? Oke, macam ni. Saya punya nasihat. Tulis, ini paling penting. Saya ini jarang bagi nasihat sama orang. Tapi ini nasihat bernilai 50.000. Ini nasihat paling mahal lah. Saya jarang bagi nasihat sama orang nih. Tapi bila saya bagi nasihat ini harga dia mahal. So kamu kadang simpan dan tulis. Oke. Yang pertama, tulis, jangan lupa tulis. Kawan yang betul. Oke? Pilih, maksud dia kita kena pilih circle yang betul. Oke? Contoh, bila kita berkawan dengan orang bisnes, kita akan buat bisnes, kita akan minat bisnes. Bila kita berkawan dengan orang minyak wangi, harum dia terpergi dengan kita. Oke? Tapi bila kita berkawan dengan orang isap gam, nanti gam tu bau di baju kita. Bila kita berkawan dengan orang tidak betul, kita pun jadi tidak betul. Betul kan tidak, Nora? So, apa yang penting, pilih kawan yang betul. Oke? Maksudnya pilih circle yang betul. Bila circle kita betul, diri kita pun jadi betul. Itu yang paling penting. Bila kita berkawan dengan orang yang tidak pandai, kita pun tidak pandai. Bila kita berkawan dengan orang yang pandai, kita pun akan pandai. Betul atau tidak? Betul, Yang kedua. Yang kedua. Betul kah Daniel? Betul, alhamdulillah betul. Kau jangan pergi berkawan dengan orang-orang yang tidak betul lah, macam pergi isap-isap gam itu jangan, pergi isap-isap dada itu jangan. Jangan. Kamu punya masa depan lagi panjang. Perjalanan masih jauh. Oke? Yang kedua. Tulis. Sudah ready? Dia. Oke, yang kedua, kita berbisnes karena Allah. Kita berbisnes karena Tuhan. Kita berbisnes karena
Kita minta ridho Allah. Kita bisnis karena kita kaya, kita minta kekayaan. Oke. So, bila kau terjun dalam bidang bisnis, paling penting kau jujur. Jangan pernah ada tipu-tipu orang. Bila kita tipu orang, satu kali kita tipu orang, 10 kali Tuhan kasih tipu kita. 10 kali Tuhan kasih jatuh kita. Oke. Berbisnis niat karena Allah Subhanahu wa taala. Berbisnis niat karena Tuhan kita. Itu yang paling penting. Berbisnis karena Allah Subhanahu wa taala. Oke. Dalam bisnis jangan kita tipu orang. Nanti Tuhan balas balik. Itu paling penting tuh. Jangan sekali-kali kita curang dengan orang. Oke, yang seterusnya. Dapatkah? Dapat. Dapatkah? Oke. Awalnya. Kejap, 5 minit. Dapat. Oke, yang apa lagi ya? Saya bagi 3 sajalah. Boleh kan? Oke. Saya bagi 3 sajalah. Yang lain kalau kamu minta yang lebih, nanti kamu PM lah saya. Tapi dengan syarat follow IG saya, follow Facebook saya. Baru saya bagi. Oke, yang ketiga. Karena ada big why dalam diri. Big why. Big why dalam diri. Di IG Nora, macam kau tidak paham nih. Di IG WHY. Big why. Karena ada big why dalam diri. Oke? Kamu nih yang beginner nih, kalau kamu mau masuk dalam bidang bisnis, kamu kena ada big why. Big why, paham kan maksud big why? Paham. Apa nama? Melayu dia apa? Target. Goals. Oke. Target untuk bila kamu buat bisnis, kamu mesti target saya mau jadi kaya, saya mau jadi apa? Kamu punya bisnis berjaya. Oke, saya tanya, Daniel, apa target kau kalau kamu buat bisnis? Tulis. Dan apa banyak duit, tulis. Nora, apa lagi? Maybe buat rumah. Oke, tulis. Itu yang poin yang keempat, mau dapat duit banyak. Poin yang kelima, buat rumah. Fatihah, apa aku punya big why? Kalau kamu buat Nak travel. mau travel jauh-jauh, mau pergi jumpa mata biru, Mat Saleh, pergi cuci mata. Tulis. Itu poin yang keenam. Mau pergi travel, tulis. Penting tuh. Akmal, apa aku punya big why kalau kamu buat bisnis? Dapat kereta. Tulis. Poin yang ketujuh, mau dapat kereta. Kereta idaman. Itu poin yang ketujuh. Mau dapat kereta idaman, mau dapat kereta Mercedes, Ferrari, Lamborghini. Tulis. Itu adalah big why kamu. Oke? Bila kamu buat bisnis, itu adalah big why kamu. Kamu mesti capai. Setahun mesti saya dapat ini, 2 tahun mesti saya dapat ini, 3 tahun mesti saya dapat ini. Siapa lagi satu orang lagi tuh? Syafiq, apa big why kau mau buat bisnis? Itu baru mantap. Keluarkan family daripada zone susah. Tulis, itu poin yang 8. Nah, 8 sudah saya bagi tuh. 3 saya tambah, 5 kamu tambah. Oke kah tidak? Mantap
Oke, sudah saya menjawab soalan. Fatihah, last sudah kan? Sebab saya pun mau last sudah ini. Ada ucapan terakhir? Ada. Okey, sebelum kita bersurai, saya nak ucapkan terima kasih kepada Encik Erwandi kerana sudi meluangkan masa bersama kami untuk sesi temu bual kita pada hari ini. Secara ringkasnya, segala info dan perkongsian yang disampaikan oleh Encik Erwandi sangat bermanfaat lah untuk kami semua. Okey, terima kasih sekali lagi kepada Encik Erwandi. Okey, sebelum kita bersurai. Okey. Okey, ada kata terakhir dari saya. Boleh. Okey, sesungguhnya yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, betul. Dan yang buruk tuh datang daripada saya juga. Okey. Semoga yang baik dapat dijadikan tauladan dan yang buruk sebagai sempadan. Saya juga bersyukur jika perkongsian ini dapat menjadi sumber inspirasi kepada kamu semua, dan tidak apa yang boleh menghalang impian dan cita-cita kamu jika kita ada kesungguhan untuk kita capai. Jika ada yang tersinggung, yang saya cakap ini ada coretan yang kamu tidak senang, saya terlebih mohon maaf sebelumnya. Dari keampunan kan, karena cerita atau kisah yang saya kongsikan, saya paparkan ini sememangnya ada kena mengena dengan yang hidup dan juga yang telah meninggalnya. Salam untuk untuk masa depan kamu semua. Amin. Amin. Okay, terima kasih Encik Erwandi. Sebelum tu kami nak ada sesi fotografi. Okey. Kenapa? Siapa yang sengit tu? Okey. Okey, semua ready ya? Okey, 1, 2, 3, gambar formal dulu. 1, 2, 3. Okey, lagi satu. Freestyle. 1, 2, 3. Okey, terima kasih sekali lagi kepada Encik Erwandi. Kami juga minta maaf jika ada salah ke kurang daripada kami. Minta maaf sangat. Terima kasih sekali lagi.